Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih bersama dengan kami dalam siri kesihatan mental menurut Islam. Kita bersama dengan tetamu undangan yang dimuliakan, Profesor Dr. Salasia Hanin Hamjah. Kami berada di dalam Dewan Solat Utama Masjid Sri Sendayan kali ini. Dalam episod kali ini, um, Mari kita belajar dengan lebih lanjut tentang kemurungan ataupun depression. Boleh Prof ceritakan kepada kami tentang depression. Baik, terima uh, kasih Puan Malini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan selawat ke atas uh, Nabi Muhammad SAW. Terima ya, kasih juga kepada yang masih setia bersama kita eh, sehingga ke episod ini dan kita dah bincang banyak tentang gangguan kesihatan mental dan secara spesifiknya tajuk hari ini ialah berkenaan dengan kemurungan. Kita dah cerita tadi kemurungan tu dia punya tanda-tanda dia apabila dia mengalami kesedihan yang berpanjangan sehingga dua minggu tak lalu makan, kadang mengalami masalah tak boleh fokus, tak boleh tidur malam. Okay, kalau kita tengok ya, eh, kalau paling ketara lah kita bagi dia dua minggu tu Maksudnya dua minggu tu dia memang tak boleh nak buat apa-apa. Itu dah teruk lah maksudnya kadang dia. Ada tahu setengah orang dia duduk dalam bilik, dia peram diri dia dalam dalam bilik gelap. Ha, dia tak nak jumpa orang. itu memang tanda-tanda yang agak teruk. ya. Kemudian dia rasa selalu letih. Dia tak bermaya malam memang dia tak boleh tidur dia asyik berfikir contohnya kalau masalah rumah tangga kan ataupun masalah kekecewaan kena tinggal dengan kekasih dia startlah memikirkan kenapa tinggalkan aku jadi semua semua tu jadi membantu dia kepada masalah lain ya dari segi dia tak lalu makan apa menjadikan berat badan dia turun ya lepas tu rasa tak berguna rasa nak bunuh diri rasa macam contoh ya kita bagi contoh ada contoh dia macam seorang ibu yang dulunya dia aktif dia aktiflah hantar anak sekolah tiba-tiba bila ada masalah dengan suami kan dia jadi murung, lepas tu dia tak nak cakap, lepas tu dia tak nak masak. Kalau dulu dia memang suka sangat masak tapi dia jadi macam tak suka masak dah macam benda-benda yang disuka dulu menjadi dia tak minat lagi pada masa sekarang. Itu dah menunjukkan tanda-tanda yang agak teruklah kepada kemurungan. Jadi kalau kita nampak siapa-siapa yang ada masalah macam ni, jangan kita biarkan. Kita kena bantu mereka. Okey. Bagaimanakah cara-cara nak membantu sama ada diri sendiri ataupun orang ha, soalan lain. soalan yang bagus ha, soalan puan Malini menunjukkan puan Malini diprihatin tau dengan orang-orang yang menghadapi masalah seperti ini so pertama sekali kita kena dapatkan bantuan profesional ya maksudnya bila dia kita nampak macam itu kita kena beritahu dia aku tengok kau ni dah lain. Lah. aku rasa kau ni perlu dapatkan bantuan Takkanlah uh, berakhir hidup kita macam ni je. Takkan kau nak terus macam ni? Kita kena move on. So kita kena bantu dia dapatkan kaunselor ke uh, sekretari ke kan? Uh, jangan bagi dia terlalu lama. Sebab kad kadang kadang certain-certain perkara tau bila dah jadi teruk dia perlu juga ubat. Eh, kena jumpa sekretari juga. Uh, kena bantu dia. Kemudian yang kedua kita kena beritahu orang yang kita tengok ada masalah macam ni. Jangan biarkan dia pendam so kita kena masuk kat ke dia kita tanya dia apa sebenarnya cuba kau luahkan mungkin dengan meluahkan itu dapat membantu kau meredai perasaan apa yang beban rasa yang kau sedang hadapi jadi jangan biar dia pendam seorang-seorang kita orang lain pun buat tak peduli ah biarlah tu nanti okeylah tu kadang-kadang sebenarnya kita rasa okey tapi dia tak okey kemudian mungkin ya untuk yang mengalami masalah kemurungan ni cuba ubah cara hidup keluar pergi berjoging, kan Uh, oh, pergi buat senaman, eh. Ya. lepas tu pergi makan makanan seimbang. Lepas tu tidur, tidur cukup. Kadang, Kadang malam tak boleh tidur kan, jadi kita macam pening kepala. Jadi cuba tidur yang cukup. Lepas tu kita kena ingat sebenarnya satu perkara. ya Allah pesan kan? Allah pesan, Inna ma'ala usri yusrah. Sesungguhnya bagi setiap kesusahan itu ada kesenangan. Itu janji Allah. Jadi untuk mengatasi masalah kemurungan ni kita kena ingat. Allah dah janji ini aku menghadapi kesusahan sebab kalau masalah dan dugaan ni just a matter of time. Ya, setiap masalah pasti ada titik noktahnya. Setiap masalah pun kita pun tak perasan, eh, dah lepas, dah melepasi masalah itu kita pun tak perasan, tapi semua masalah ada titik noktah, masa yang akan menentukan. Ini. Saya rasa dalam situasi ya seseorang tu dia dikelilingi keluarga atau sahabat dia, dia ada connection social connection lah yang boleh saling uh, mengambil berat antara satu sama lain, right. boleh meluahkan. Tapi saya rasa sekarang ni kadang-kadang ada kecenderungan mungkin seseorang tu dia berseorangan, jadi dia tak ada siapa yang dia boleh luahkan perasaan dia atau tak ada siapa yang dia boleh percaya nak luahkan perasaan dia. Kalau macam tu apa yang okay. dia boleh buat? Okey, kadang-kadang keluarga tak faham ya. Hmm. Ah, oh, kadang dia duduk, pada dia tak apalah nanti benda tu pulih dengan sendirinya, dia berkurung dalam bilik, biarkan aja tak boleh. Sebenarnya kalau kita sebagai ibu bapa atau ahli keluarga kita tak tahu, kadang kita tak tahu nak approach pun kan, tak tahu nak minta dia luahkan perasaan kita tak tahu. Kalau dalam keadaan itu kita boleh je panggil kaunselor kan datang rumah bantu kita boleh bawa dia. Kita tak ada kemahiran. So, kita kena bawa. Kena selamatkan mereka. Jangan biar. Pada saya, dua minggu tu dah over. Kalau dua minggu dia biarkan, dia memang akan bunuh diri. Tata senyap dia bunuh diri dalam bilik. Dia kunci pintu, kita tak tahu apa yang dia buat. So, kita kena pujuk dia. Kena Kalau mak bapak kan tak boleh. Mungkin panggil kaunselor. Contoh panggil kaunselor. Kaunselor boleh pujuk. Dia ada ayat-ayat dia, ada teknik-teknik tertentu yang boleh mengajak orang itu bercakap kalau dia tak nak bercakap. So, kaunselor kita memang ada teknik dia. Kita pun ada teknik macam nak explore orang. Orang yang tak nak bercakap, boleh bercakap dengan kita. So, kalau kita rasa ahli keluarga kita memang tak ada knowledge tentang itu, tak salah kita panggil je kaunselor hmm. ataupun secretary. Macam mana kita nak cari kaunselor yang berhampiran? Ah, uh, Okey, uh. kalau macam tu kan sebenarnya sebenarnya sekarang ni semua di hujung jari je kan. Ah, uh, sebanyak je. Uh. Kalau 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 duduk kat Putrajaya bagi saya tahu lah kalau kat Sendaya, eh kalau dekat Sendaian ni ada je kan. Ah, uh, dulu ada pusat kaunseling Majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Oh. Ah, uh, tengok dalam laman web apa uh, kaunselor-kaunselor di tempat berdekatan ada contoh kalau dekat Masjid Mizan, ada Jakim dia ada buat satu KSKK ha, kat situ kita ada tiga bilik satu bilik kaunselor, satu bilik psikospiritual dan ketiga bilik perawatan Islam apa kita dekat masjid Mizan dekat Putrajaya memang diberi secara percuma saja kepada orang-orang yang memerlukan bantuan. Sebenarnya oh. banyak sebenarnya swasta pun ada. Kalau macam Tuan Haji Husin kan dia ada buka company dia sendiri untuk counseling. Okay. Kalau secretary so, tu banyak tempat lah. Kalau di hospital, hospital semua ada secretary. Malah di klinik kesihatan pun sekarang dah ada secretary. Jadi ada kemungkinan bila berjumpa kaunselor lepas tu kaunselor tu dia boleh uh, mungkin dia diagnose dan rujuk kepada pakar psikiatri jika perlu. Ya betul. Oh. Uh, sebab betul soalan puan Malini sebab kadang-kadang kaunselor dia memang tak boleh nak selesaikan semua benda especially kalau dah teruk. Uh, kaunselor dia boleh pujuk, dia boleh bagi teknik untuk sedarkan diri dia di alam nyata, apa kaedah. Itu kalau dia masih normal tapi kalau dia dah tak normal, dia dah teruk sangat dah dalam otak dia pun dah tak boleh nak fikir normal, pada ketika itu kau kena rujuk dengan psikiatri. Sebab seketari dia akan bagi ubat untuk bagi penenang dulu. Ha, apa betul. beza kaunselor dengan sekretari? Eh, beza banyak. Bisa. Kaunselor cakap-cakap. Cakap-cakap <laughs> bagi bimbingan. Tapi kalau sekretari dia boleh injection, dia boleh bagi ubat. Ha. itu beza dia. Sebab kalau kaunselor, biasanya dia belajar daripada sains sosial, dia boleh jadi kaunselor. Tapi kalau jadi sekretari, dia mesti kena ada basic medication perubatan doktor perubatan, ha, perubatan. Hmm. ha dia mesti ada uh, tahu tentang ubat-ubatan yang sesuai untuk mereka kadang-kadang kalau dah maksudnya sebab kaunseling, hanya diberi kepada orang yang normal tapi kalau dia dah sampai psikosis tu sampai halusinasi dengar suara-suara tu itu kaunselor dah tak boleh nak handle hmm. sebab kita cakap pun nanti dia dengar suara lain ha, jadi tidak luar batas uh, seorang kaunselor jadi hmm. kena rujuk psychiatrist dan hal-hal macam tu kita tak boleh self diagnose kan. Kita tak tak utau. tak boleh. Tadi hmm. macam das tuan-tuan tu kita hanya boleh untuk diri kita yang pada awalnya sahaja dan itu tak semestinya tepat. Itu penilaian kita tak semestinya betul dan kita kena sahkan juga dekat psikiatri. Okey. Terima kasih banyak sama, Prof sama, sama, sama. atas penjelasan tersebut. Uh, InsyaAllah kita bertemu lagi dalam episod berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.